Assalamualaikum, salam sejahtera, salam IPG, peneraju kecemerlangan pendidikan guru bertaraf dunia. Saya Muhammad Hazlam bin Azmi, bos anda pada hari ini dalam podcast Remaja Sunnah yang telah sekian lama kembali. Selamat datang saya ucapkan kepada semua pendengar, pendengar setia kita dalam satu lagi episod yang membincangkan tentang cabaran-cabaran pendidikan dan isu kontemporari dalam pendidikan falsafah khususnya yang mana yang mendekat dengan jiwa masyarakat kita pada hari ini. Baiklah, bersama saya Dapat dua orang panel yang saya kira cukup beribawa. Yang pertama, panel yang datang daripada negeri Terengganu, negeri Pantai Timur, iaitu ya, Zahid Sihat. Alhamdulillah, sihat dia. Ha. Zahid ini seorang yang berlapang dah Ah Okey. Baiklah, yang kedua pula, panel kedua kita kalau kita lihat. Yang ini, bangsa Johor. Ha, merah biru. Dua merah biru tu ada. Okey, saya ada Okey, Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Jadi, panel-panel kedua panel, kita ni sihat. Sihat, sihat, Okey. Okey. Baiklah. Okay. Baiklah. Dayung sudah di tangan perahu sudah ada air. Tak perlu melayangkan masa. Mari kita teruskan pada sesi perbincangan kita. Okey, boleh sedia? Ya? Boleh. Okey, alhamdulillah. Okeylah. Baik, Husin. Baru-baru ini negara kita dikejutkan dengan beberapa isu yang saya kira cukup menyayat hati. Yang khususnya berlaku di sisi pendidikan, di sekolah lah kan. Ha. Okey. Yang pertama, menurut laporan sinar harian yang berlaku sekitar September, Ogos lah kan. Kes kematian adik Zaira Kairina yang berusia 13 tahun di sekolah di Sabah yang didapati uh, ditemui tidak sedarkan diri sekaligus terus meninggal dunia setelah itu akibat, dipercayai menjadi mangsa buli di sekolah di ya, asrama sekolah lah saya eh, cukup uh, apa hmm, dengan perkataan saya kepada ahli keluarga mangsa itu dan yang kedua tidak lama selepas itu laporan desta pula daripada pada Oktober 2025 melakukan kes kaji yang mana adik Yap Shengguan belajar perempuan berumur 16 tahun di sebuah sekolah di Taling Jaya pula iaitu ditikam. Ditikam hingga maut di nerakan sekelasnya akibat perkembangan kecil. Cukup menaik hati guna lukis ini. Yang menjadi kedua kes ini cukup menjadi kisah hitam dalam dunia pendidikan. Tetapi juga, dan juga menjadi cerminan realiti ketir tentang krisis nilai dan kemanusiaan yang sedang melanda generasi muda kita. Baiklah. Jadi dalam konteks lah episod kali ini akan menyorot dua isu kontemporari utama. Iaitu yang pertama isu sosial. Okey, jelas saya-saya eh? yeah. kan? dan yang melibatkan kekerasan dan buli, menekankan kekerasan dan buli di sekolah ya. khususnya dan yang kedua iaitu isu hak asasi manusia yang mana kita akan menekankan kepada isu diskriminasi dan keadilan sosial dalam pendidikan Baiklah saya nak tanya soalan ini kepada saudara saya ok Zahid ya saya dapati dalam satu laporan UNICEF Malaysia 2024 hampir 70% 70% bagi saya, saya kira angka yang cukup besar iaitu 70% pelajar sekolah menengah Mengakui pernah pernah menyaksikan insiden buli sama ada secara fizikal ataupun cyber di alam maya. Jadi fenomena, fenomena ini menunjukkan bahawa masalah sosial dalam kalangan pelajar bukan sekadar soal disiplin tetapi mencerminkan kekosongan nilai dan empati dalam diri pelajar. Bayangkan dari perspektif fasa pendidikan, apabila kita menunjuk semula matlamat asas pendidikan, adakah ia sekadar untuk pencapaian akademik semata atau untuk benar-benar membentuk insan yang memahami nilai kemanusiaan dan tanggungjawab? Okey, terima kasih saudara Islam bagi mengingatkan penuh semangat eh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi pada saya saudara Islam, bila kita bercakap tentang isu kekerasan dan buli, saya rasa kita sedang melihat satu cerminan yang sangat jelas tentang cabaran pendidikan masa kini. Sebagaimana yang saudara Islam sebut tadi, laporan daripada UNICEF di mana 70% pelajar mengaku melihat uh, insiden buli sama ada secara fizikal ataupun cyber. Jadi ini bukan sekadar masalah disiplin tapi tanda bahawa wujudnya kekosongan nilai kemanusiaan dalam diri pelajar-pelajar kita sebagian pelajar kita lah jadi bila jadi kalau kita lihat dari sudut falsafah pendidikan soalan yang perlu kita tanya bukan sekadar bagaimana nak kurangkan buli tetapi lebih mendalam iaitu apa sebenarnya tujuan pendidikan kita adakah sekadar untuk lahirkan pelajar yang cemerlang daripada segi akademik atau insan yang memahami erti empati, moral dan tanggungjawab. Di sini juga suka untuk saya petik satu pandangan daripada tokoh falsafah pendidikan iaitu so, yeah, so, so. tu John Dewey. Di oh, so. mana John Dewey mengatakan education is not preparation for life but education is life itself dengan editing. Hmm. Yang bermaksud di sini adalah pendidikan bukan hanya latihan untuk masa depan, tapi ia adalah proses untuk membentuk kehidupan itu, eh, itu sendiri. Termasuk cara kita memahami dan menghormati orang lain. Jadi bila pelajar tidak dibimbing dengan nilai, pengetahuan mereka akan jadi kosong. Dalam konteks ini, saya boleh katakan falsafah ini berperanan sebagai kompas moral. Di mana ia mengajar pelajar bagaimana berfikir secara rasional dan berperasaan secara manusiawi. Kita bertujuan untuk nak lahirkan pelajar yang bukan sekadar tahu apa itu baik dan apa itu buruk tetapi merasai sendiri. Mengapa baik itu perlu dan menga mengapa kesaliman seperti buli ini perlu dielakkan. Kalau kita lihat sekali lagi pada FPK iaitu fasa, -fasa Pendidikan Kebahasaan. Ia menekankan pembentukan insan yang seimbang dan harmonis dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Jadi pendidikan kita tidak boleh sekadar berhenti di bilik ajar Ataupun peperiksaan Ia perlu menanam benih, empati Dan kesedaran moral sejak awal Dan dua aktiviti yang kita jalankan Yang mengandungi elemen seperti Kolaboratif, nilai Perbincangan nilai dan juga pendekatan Guru yang membimbing dengan Kasih sayang bukan penyanyikan Seperti juga yang disebut Oleh Immanuel Kant iaitu Science is organized knowledge Wisdom is organized life jadi ilmu yang tidak disusun dengan nilai akan melahirkan kecerdikan tanpa kemanusiaan. Dan di sinilah uh, kita perlu bergerak dari sekadar transfer of knowledge kepada transformasi peribadi. Jadi apa yang boleh saya simpulkan di sini ialah isu buli ini tidak akan selesai hanya dengan peraturan atau hukuman. Tapi ia perlu diselesaikan dengan pendidikan yang berjiwa yang menanam nilai empati, belas kasihan dan rasa tanggungjawab terhadap manusia yang lain. Jadi bila pendidikan kita berjaya membentuk hati bukan sekadar minda, barulah kita akan lahirkan generasi yang bukan sekadar hanya bijak tetapi juga beradab dan berperi Oh, jawapan yang cukup jelas, cukup padat. Okay. Tapi saya suka, saya suka tekankan dengan ayat saudara Zahid sudah tadi bahawa pendidikan bukan sekadar soal pencapaian akademik semata tetapi itu mendidik, mendidik hati untuk membentuk nilai dan empati dalam diri pelajar. Dan saya juga petik satu kata-kata daripada Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihyak Mulumuddin yang berkait iaitu ilmu tanpa adab ibarat api tanpa cahaya. Dan di tanpa adab ilmu akan hilang arah dan tujuan. Dan di penting pentingnya kita melihat bagaimana sistem pendidikan boleh menanam nilai itu sejak awal. Jadi kita balik kepada soalan yang kedua yang kita tunjukkan kepada saudara Husin. Okey, baiklah. Ramai pengkaji berpendapat -ber bahawa budaya kerasa di sekolah muda ini berpunca daripada krisis identiti remaja iaitu kehilangan jati diri dan arah hidup. Dari sudut falsafah, pendidikan berperanan memupuk kesedaran diri iaitu self knowledge dan dalam Okay. Jadi persoalan ini, bagaimana kita dapat membendung masalah sosial dalam kalangan pelajar daripada pelbagai konteks. Dalam keluarga, sekolah mahupun kerajaan agar pendidikan ini benar-benar berfungsi sebagai wahana pembentuk insan berahlak dan berperanan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, terima kasih saudara Azlam, saudara Zaid. Okay, sebelum saya mulakan tu, saya ketik dulu statistik kes buli di sekolah ini yeah. yang menunjukkan peningkatan yang agak serius bermula dengan tahun 2022 iaitu hampir 3,000 kes meningkat kepada 5,000 dan kemudian pada 2024, 7,000 kes lebih okay. Ini menunjukkan sebenarnya tindakan tindakan kita dan tiga pihak yang akan saya beritahu ni uh, harus dijalankan secara drastik sebenarnya sebab nampak seperti dia ada penurunan langsung. Jadi semakin meningkat, meningkat, meningkat. Okey. Yang pertama tadi, soalan pertama adalah dari perspektif keluarga. Okey. Sebagai kita tahu, didikan nilai ni bermula daripada rumah itu sendiri ataupun dalam bahasa Arab tu ada menyebutkan at talu Al Fisurah dan Naga Syahadah Hajar Pendidikan pada kanak-kanak itu adalah seperti kita mengukir pada batu dia agak Maksudnya, bantu tu keras, kita kena okey dia daripada awal, daripada mula Sampailah dia lembut okay. Jadi apabila uh, ibu bapa tu sendiri Bila uh, kita uh, anak tengok ibu bapa berlemah lembut, Ibu bapa tidak bercakap kasar di rumah, tak cepat marah, maka Itulah yang dia belajar secara tidak langsung Kalau, tapi kalau di rumah pun uh, Ibu bapa cakap dengan nada yang tinggi, keras, tengking anak dia Kan, jadi uh, ha, anak sendiri mungkin akan mengikut apa yang diperkatakan oleh dalam keluarga itu sendiri. Okey, yang kedua pula adalah dari perspektif sekolah. Sekolah ni yang kita tahu adalah pembentukan sosial. Tapi tak tahu maksud kita fokus hanya pada akademik di sini. Tetapi kita haruslah juga tengok contohnya uh, dalam aspek negara Islam. Kita takkan nak ajar teori saja. Tapi kita kena menghayati. Ha, guru kena memastikan uh, murid ini menghayati apa yang mereka belajar kalau ada ihsan, nilai ihsan, tanggungjawab dalam ketika Islam tu itu yang mereka kena khayati lah, uh, diri murid tu lah contoh, dalam kajian oleh uh, Universiti uh, daripada UPSI pada tahun 2022 menunjukkan pendekatan pengajaran berdasarkan nilai Islam menunjukkan berjaya menurunkan kes salah laku disiplin Sebanyak 30% dalam tempoh 6 bulan, ini menunjukkan sebenarnya kes buli ni, boleh ditangani dengan penghayatan sendiri apa yang murid tu belajar dekat sekolah ok baiklah dan yang terakhir pula adalah dari perspektif uh, kerajaan baru-baru ni uh, saudara Zahid dan Aznaf hmm. kita tengok uh, macam mana pendekatan yang diambil oleh MRSM yang dikemudikan oleh pengerusi MARA sendiri dia letak satu tagline uh, apa? You touch. You, you touch you go. Ha, itu ya, betul. betul. Dia jadi betul. Ini sebenarnya yang menunjukkan satu langkah berani daripada marah itu. Jadi daripada MRSM uh, ya yang ni sebagai satu pendekatan nak tunjukkan yang hukuman tu ni uh, keras yang mana membawa kepada pelajar itu pun untuk takut melakukan kegiatan-kegiatan yang tidak bermoral. Okey, itu saja. Okey baiklah seperti yang dibangkitkan oleh saudara Husin tadi iaitu hubungan dengan batu ya eh. ha, batu. jadi apabila kita apa kita kita tempah uh, okay. Aa, kita dia, itu dan itulah itulah yang perlu dilaksanakan bukan di pun tapi oleh semua pihak kerajaan dan sebagainya iaitu bagi saya krisis identiti dan kehilangan jati diri dalam kalangan remaja ini mencerminkan iaitu mencerminkan kerapuhan nilai dalam pendidikan dalam aa, dalam nilai kan Okey baiklah kalau kita nak dari sudut falsafah pula, ada satu kata-kata daripada Aristotle yang okay, memang eh, okay, saya. educating the mind without educating the heart the heart is not education at all. Maksudnya, pendidikan hati itu menekankan pembinaan pendidikan hati. Bermian dan menekankan pembinaan hati dalam generasi kita pada hari inilah. Okay, baiklah. Melihat kepada perbincangan yang tadi lain, saudara Zaitun, jelas bahawa pendidikan bukan saja perlu membina jati diri dan ahlak semata, tetapi juga menanamkan nilai kemanusiaan yang lebih luas Jadi dalam dunia hari ini Cabaran terhadap nilai itu bukan sekadar datang daripada tingkah laku Tetapi juga daripada struktur dan sikap sosial Yang membentuk persekitaran ekosistem pendidikan kita Jadi dalam konteks masih kita melihat isu diskriminasi Yang berdasarkan situasi Bangsa atau jantina Masih wujud di sisi pendidikan kita Malah menurut kajian UNICEF Malaysia 2004 satu daripada empat pelajar minoriti etnik pernah mengalami diskriminasi, diskriminasi secara langsung di sekolah. Maka persoalan ini saya tunjukkanlah kepada saudara Zaid kan. Mm. Okey, daripada perspektif falsafah pendidikan, sejauh mana prinsip kemanusiaan sejagat dan keadilan sosial yang perlu diterapkan dalam sistem pendidikan bagi menjamin setiap pelajar di hormat. Baik, terima kasih sekali lagi saudara Zaid. Terusin. Jadi bila kita bercakap tentang diskriminasi dalam konteks pendidikan saya rasa kita sedang membicarakan sesuatu yang sangat halus kadang-kadang tak nampak tapi uh, kesannya sangat dalam sebagaimana juga laporan, uh, ni, laporan yang disebutkan oleh Haslam iaitu tragedi apa uh, diskriminasi terhadap kaum etnik minoriti satu daripada empat pelajar minoriti etnik lah Ha jadi ini bermaksud sistem pendidikan kita masih bergenup untuk memastikan semua pelajar benar-benar mendapat layanan yang adil dan setara. Kalau kita lihat pula dari sudut falsafah pendidikan, ini bukan sekadar isu dasar atau peraturan tapi tentang nilai kemanusiaan sejagat iaitu bagaimana kita melihat manusia ini sebagai manusia. Yaitu tanpa menilai mereka berdasarkan bangsa, status atau jantina. Suka saya petik ahli pasal moden iaitu John Rose di mana beliau membawa konsep idea justice as fairness iaitu keadilan sebagai kesaksamaan. Beliau menekankan bahawa sistem sosial ini yang adil ialah apabila setiap individu diberi peluang yang adil yang sama untuk berkembang tanpa kelebihan keistimewaan terhadap uh, berdasarkan nasib atau latar belakang seseorang pelajar tu kalau konsep ni kita dapat betul-betul bawa ke dalam kita punya pendidikan maka setiap pelajar tanpa mengira siapa dia patut mendapat akses, perhatian dan peluang yang sama untuk berjaya menariknya di sini saudara Aslam Mohsin pendapat uh, pemikiran Rawls di sini selalu dengan seorang pemikir uh, ataupun tokoh umat Islam iaitu Imam Al-Ghazali uh, Al yang mana Imam Al-Ghazali menekankan bahawa keadilan adalah asas kepada kesejahteraan masyarakat iaitu bagi Imam Al-Ghazali ini pendidikan ini mesti menjadi jalan untuk membina akhlak bukan untuk menindas ataupun membezakan sesama manusia dan Ibn Khaldun juga dalam mukadimahnya yang masyhur uh, menyatakan bahawa masyarakat yang tidak menegakkan keadilan akhirnya akan runtuh dari dalam iaitu kerana ketidaksamaan akan melahirkan perpecahan dan kehilangan rasa percaya dalam konteks hari inilah saya sebut. Falsafah pendidikan ini tidak boleh hanya berfungsi untuk mengajar fakta tetapi mestilah menjadi alat untuk membebaskan manusia daripada ketidaksamaan sosial. Atau seperti yang disebut oleh Paulo Freire iaitu pendidikan mesti menjadi liberating, educa liberating education dengan saya iaitu satu proses yang membuka minda dan mengangkat maruah. Kalau uh, guru di sekolah masih membezakan pelajar daripada rupa ataupun latar belakang keluarga ataupun kemampuan akademik pelajar itu maka pendidikan ni sudah saya boleh katakan kehilangan jiwa. Kita perlu mendidik dengan kesedaran bahawa setiap anak mempunyai potensi atau nilai mereka yang tersendiri iaitu bukan dihukum melalui markah semata-mata tetapi melalui hak mereka untuk dihormati dan diberi peluang untuk berkembang. Ya, jadi jika ditanyakan pada, uh, pada saya, sejauh mana prinsip kemanusiaan sejagat dan keadilan sosial perlu diterapkan dalam sistem pendidikan, jawapannya saya boleh katakan saya boleh katakan -kata sejauh yang mungkin. Iaitu ia mesti menjadi teras falsafah pendidikan bukan sekadar tambahan. Okey, baiklah itulah jawapan yang yang baik daripada saudara Zaid. Saya suka tekankan daripada kata-kata tokoh tadi banyak kata-kata tokoh yang dia petik tadi tapi saya ada dua kata -kata kata, kata, kata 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 Liberating education kata ya Liberating Dan ketidaksamaan Melahirkan perpecahan Ya yeah. Setuju tak saya kalau saya kata Pendidikan Menjadi ruang yang adil dan inklusif Pendidikan menjadi ruang yang adil dan inklusif Iaitu tempat setiap pelajar dihargai tanpa mengira latar belakang Bagi saya sekolah abad ke-21 ni Jadi safe and inclusive learning ecosystem Ekosistemnya kita, kitar Kitar yang menjadi yang menunjukkan yang selamat Untuk pelajar-pelajar dan dah okay, baiklah itulah merupakan tempat setiap pelajar tanpa mengira letak belakang uh, merasa dihormati dan diberi peluang sama adil lah untuk sumbang untuk pembangunan murid-murid baiklah saudara saudara Bukan Husin bersin. ya betul lah Okey baik saudara Husin so, soalan terakhir kita untuk so, sesi pokas sini dari kacamata falsafah pendidikan bagaimana bagaimana prinsip keadilan ini boleh memberi implikasi implikasi dan kesan terhadap pembentukan jati diri kekuatan agama perpaduan bangsa dan kemajuan Okey Okay, Okey kita terus uh, ringkas, kita terus mula dengan jati diri pelajar. Okey. Apabila sistem pendidikan ni menekankan keadilan, contohnya guru berlaku adil pada semua pelajar-pelajar di -pelajar dalam kelas, pelajar ini sendiri, murid-murid ini sendiri akan rasa mereka ni Apabila mereka diagakkan, maka perasaan itu akan keyakinan daripada positif. penting adalah motivasi dan identiti mereka tu positif dalam diri mereka untuk teruskan uh, bukan sahaja belajar ataupun dalam kehidupan dia, dia orang dulu dia akan rasa positif. Okey, menurut kajian daripada UKM 2022 menunjukkan tentang hubungan antara amalan murid ini dengan a uh, uh, amalan guru terhadap kesejahteraan murid ini menunjukkan bahawa pelajar yang dilayan dengan adil dan dihormati Uh, akan mempunyai tahap motivasi yang lebih tinggi dalam kelas. Okey, seterusnya dari sudut kekuatan agama. Kadar ini bukan soal uh, konsep sosial sahaja. Allah juga uh, menyuruh kita dalam agama menekankan berlakunya adil sesama kita, bukan saja orang Islam tapi orang yang bukan Islam juga yang mengikut kepada syaraah. Jadi bila sekolah ini menanamkan nilai keadilan atau kemanusiaan sebenarnya kita sebenarnya sedang melahirkan uh, pelajar yang memahami agama sebagai panduan hidup dalam uh, diri mereka itu sendiri. Mereka akan berbuat baik, akan menjaga maruah sesama mereka dan paling penting sekali dalam masyarakat kita. Yang ketiga pula adalah dari aspek perpaduan bangsa. Okay. Prinsip Malaysia ini meng akan mengajarkan pelajar itu untuk menghayati kepelbagaian. Okay, kita tengok dalam sekolah Malaysia ni, ada Melayu, ada Cina, Cina, India, hmm. Kadazan dan sebagainya. Hmm. Di Sabah Sarawak tu ada banyak sekali. Untuk pelajar-pelajar ni dekat sekolah ni, kita bukan nak bagi mereka takut. Kan? Tapi untuk kita nak mereka bercampur, bercampur ah uh, kepelbagaian kaum ni di sekolah. Jadi bila adanya elemen-elemen uh, ni sebenarnya di sekolah ni murid ni akan diajar untuk mereka sentiasa bekerjasama dalam aktiviti contoh kurikulum kan kalau dekat IPJ kita buat di IG kita, kita buat sama ha. itulah sebenarnya kita tekankan dalam uh, uh, di sekolah inilah dan yang, ter, uh, yang seterusnya contohnya kajian daripada Awang Hashim pada 2023 menunjukkan persekitaran pembelajaran pelbagai etnik dan mendapati pelajar yang berinteraksi dalam suasana ini menunjukkan tahap uh, persepahaman dan kepercayaan antara mereka itu adalah tinggi. Ha, ini kajian-kajian yang membuktikanlah apabila perpaduan ini berlaku maka ada unsur-unsur positif kat dalamnya. Dan yang terakhir pula adalah dari sudut kemajuan negara. Apabila negara yang menegakkan prinsip keadilan dan kemanusiaan dalam pendidikan, maka ia akan mewujudkan. Confirmlah negara ini akan jadi Rakyat yang lebih beretika, lebih kreatif, lebih bertanggungjawab Serta sistem pendidikan yang adil yang memberi akses sama rata kepada semua Pelajar luar bandar ataupun kumpulan minoriti Jadi potensi setiap individu ini tidak akan Tidak akan terbiar semua akan mendapat akses yang sama di Malaysia Okey, baiklah. Itulah jawapan yang jelas ya, yeah, daripada Saudara Hussein. Hussein, saya nak tanya. Eh. Saya setuju tu kalau saya cakap uh, untuk kita menekankan kita pasal mengenai keadilan dengan uh, sama ini. Setuju ke okay, kalau saya cakap kekuatan agama, kekuatan agama itu menjadi teras penting. Menjadi panduan uh, dalam bentukan jadi diri pelajar, paduan bangsa dan kemajuan negara. Penasih. agama itu penting. Benar, sekali. Kita letakkan di sebagai yang utama dan yang atas. ini yang akan mencerminkan melahirkan pelajar yang uh, syumur lah pelajar yang holistik Baiklah, sebagai untuk segala isu yang kita bincangkan hari ini daripada buli, daripada krisis identiti, krisis jati diri hingga keadilan dan hak asasi manusia Okey, baiklah jadi mengingat, mengingatkan kita, mengingat kita bahawa pendidikan ialah asas asas, eh? asas membentuk insan dan tamadun kita seperti yang diungkapkan oleh Nelson Mandela. Kenal Nelson Mandela? Ya, yes, Nelson Mandela. Ha, dia ha, ni what apa? Kokoh daripada Afrika Selatan Eh. Dia, kemudian okay, mengatakan, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Okay. Pendidikan adalah kursus yang paling hebat lah, Senjata paling hebat. Kita boleh mengubah dunia. Dan kata-kata ini juga disokong lah. Kalau kita um, selari dengan um, Allah surah Ar-Rakdu ayat 11, Inna Allah la yarmu bikum hatta yarmu anfusikum sesungguhnya allah itu banasib satu kaum itu sehingga mereka berubah okey jadi untuk untuk adik-adik dan ibu bapa di luar sana okey baiklah pendidikan sebenar bermula daripada hati daripada keinginan untuk berubah memperbaiki diri dan menyalakan cahaya dalam jiwa Mungkinkah kita menjadi generasi yang membawa perubahan perubahan dengan ilmu akhlak dan kasih sayang okey jadilah sekian mohon bilah daripada kami jadi panel remaja sunnah berilmu dalam fikiran beriman dalam hati berakhlak dalam tindakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh